before he gets into that epidemic. When you walk the streets, know the rules. Know the men and women who keep us safe. Let the games begin. Police! Police! There's nothing like the thrill of the hunt. Monday, Manhunters. This guy's gonna kill somebody if we don't get him off the road. Tuesday, Steven Seagal, Lawman. You expecting somebody else? My suspect, he's on a 10 most wanted list. All right, chase is on. What else is more fun than that? Wednesday, SWAT. We'll give him a little taste of Hawaii today. He knows what freeze and aloha means. Do not move your face! Thursday, Dog the Bounty Hunter. Can you still be feminine and be a cop? Absolutely. Wow! Friday, Female Forces. Every minute a test. Every second, life-changing. Real cops, real criminals. Every weeknight at 8, only on CI. Follow the lead. This is the one. This is the event win everyone wants next to their name. This is the Players' Championship. Every pro golfer from across the planet has been looking forward to this one big event. The PGA Tour, the Players, live on Golf Channel. Perlombaan Sengye Jabaran Caprice 2011 berada di sini. Saksikan pelumba-pelumba tempatan beradu tenaga dan kemahiran mereka. Kehanalan memastikan kemenangan mutlak. Jangan lepaskan peluang ini di Kuala Terengganu pada 14 Mei. Dibawakan oleh Petronas. Hanya di saluran 801 Astro Arena. Mereka telah bertarung untuk menunjukkan pasukan mana yang berhak mendapat piala yang diidamkan. Saksikan pertemuan antara pasukan-pasukan hoki terbaik dunia di Piala Sultan Azlan Shah 2011. Perlawanan tempat ke-6 dan 5, perlawanan tempat ke-4 dan 3, dan perlawanan akhir pada 15 Mei hanya di saluran 801 Astro Arena. This May on Bio. An abandoned storage locker may hold another man's treasure. New series, Storage Wars. One of Hollywood's most recognizable talents, Morgan Freeman. Well, it comes a time when you say it's either this or death. I'm going to die trying to do this. Best-selling music artist, Mariah Carey. I just got exhausted and I just collapsed. This May on Bio, Astro Channel 731. Kosong-kosong kedudukan ketika ini di antara Pahang dan Terengganu untuk semifinal yang pertama. Jelas sekali bahawa kalau kita lihat sebenarnya yang lebih banyak melakukan percubaan on target ialah Pahang. Walaupun banyak kita perkatakan tentang pasukan Terengganu, terutamanya di pasukan serangan mereka, Mak Jarod. Seperti saya katakan tadi, Ji. Saya tabiklah pertahanan pasukan Pahang, kerana dapat menyekat serangan-serangan dan asakan-asakan daripada pemain-pemain Terengganu. Okay. Jadi saya rasa satu persembahan yang menarik lah daripada pasukan Pahang sendiri. Baiklah, kita akan bersama dengan Fizan di bawah sana untuk mendapatkan segi pandangan dari Dato' Haji Mat Yusof mengenai prestasi pasukannya untuk 40 minit yang pertama. Silakan. Terima kasih, Haji. Okay, Dato', sepanjang 45 minit pertama pada separuh masa pertama, Dato', secara keseluruhannya pasukan Terengganu sedikit tenggelam, Dato', dengan peluang yang terhidang tidak mampu diterjemahkan dengan menjaringkan gol. Bagi Dato', secara keseluruhan untuk 45 minit. Ialah keseluruhan ini saya rasa seimbang mainan. Sama-sama dapat peluang. Terengganu pun dapat peluang, Pahang pun dapat peluang, tapi penyudah kedua-duanya tak ada. Nah, itu. Jadi kita tengoklah, mungkin separuh masa kedua ni akan berubah caranya. InsyaAllah Terengganu akan dapat gol. Dato', pada malam ni ketara dengan pasukan Pahang ni, terlebih bercakap
Terengganu nampak begitu keletihan. Bagaimana Datuk? Ya, sebab main Pahang sebagai tuan rumah. Kita ni sebagai pelawak kan. Tentulah tuan rumah ni bermain dengan penuh semangat. Kita pun penuh semangat. Tapi sebab itu nampak kekuatan pada Pahang. Saya rasa tidaklah sebegitu ketara sangat pemain kami. InsyaAllah maknanya pada masa kedua akan berubah corak dan tenaga mereka, insyaAllah. Okey Datuk, bagi secara taktikal Datuk, mungkin Irfan melakukan perubahan taktikal secara keseluruhannya untuk mencari gol pada babak kedua ni Datuk. Jadi bagi Datuk sendiri, apakah perubahan bakal dilakukan pada babak kedua ni? Saya tidak nampak perubahan banyak yang patut dilakukan, cuma semangat. Tiupan semangat supaya mereka lebih lagi berusaha dan bersedia untuk kemenangan pada malam ni. Kalau nak sutikkan semangat yang begitu, insyaAllah mereka akan main bertambah daripada apa yang separuh masa pertama, insyaAllah. Terima kasih Tok. Kembali kepada Haji Zainal. Baik Izan, terima kasih banyak. Okey, saya tertarik dengan pandangan daripada Dato' Haji Majusul tadi. Kehilangan semangat pemain-pemain Terengganu selepas tewas mengejut kepada UFC? Saya rasa tak perlu kehilangan semangat macam tu. Kerana perlawanan ni adalah perlawanan yang balance. Maksud dia, siapa-siapa saja boleh memenangi perlawanan pada malam ni. Jadi seharusnya pemain-pemain Terengganu lah, kalau macam Dato' Cik Mak kata tadi, hilang semangat, sepatutnya mereka kena tambah semangat lagi lah untuk separuh masa kedua nanti. Okey. Pada 10 minit yang pertama tadi, kita nampak bunga-bunga bahawa Barisan Harapan ini lebih berpihak kepada pasukan Terengganu. Ya, betul. Free kick yang mereka miliki, larian-larian yang mereka lakukan di sebelah kiri dan sebelah kanan, seperti yang dimiliki oleh seperti Hadi tadi, cross yang dapat dilakukan juga dari sebelah tepi. Ini menunjukkan betapa selepas itu mungkin Dolah Saleh sudah membuat homework yang begitu rapi untuk menghadapi perlawanan malam ini. Pada saya, memang satu percaturan yang baiklah. Apa yang ataupun strategi yang baik yang ditunjukkan oleh Dolah Saleh kepada pemain-pemain pertahanan beliau. Jadi saya rasa pemain-pemain pertahanan ni harus lebih fokus je untuk second half ni. Kerana pihak pemain-pemain Terengganu sendiri ni, mereka cuma menunggu peluang saja untuk pemain-pemain pertahanan Pahang melakukan kesilapan, dan pastinya mereka akan dihukum. Okey, apakah anda rasakan bahawa sebenarnya untuk perlawanan seperti ini, bagi pasukan Terengganu terutamanya, kalau mereka tak dapat pulang dengan jaringan gol, akan menambah kesukaran pada mereka untuk perlawanan akan datang? Saya rasa tak ada apa-apa masalah yang beratlah kalau mereka tak dapat menjaringkan gol pada malam ni. Dan saya rasa perlawanan timbal balik tu nanti akan lebih meriah lah pada saya kan. Akan lebih baik kerana dua-dua pasukan memerlukan kemenangan je. Okey. Kita dapat lihat juga bahawa dalam statistik secara keseluruhan ya. Selain daripada itu juga, ini adalah keputusan terkini. InsyaAllah kami akan cuba dapatkan keputusan di MPPJ, pasukan PKNS yang berada di Sarawak. Kalau menang di situ, PKNS boleh ditapalkan selaku champion Liga Premier, boleh layak ke pertandingan Liga Super pada musim hadapan. Alright, 3-0 di Shah Alam. Apa cerita sebenarnya Mas Syarul ni? Apa yang sebenarnya berlaku kepada pasukan Selangor? Iyalah, macam saya katakan tadi Ji, pertembungan yang hebat antara kedua-dua pasukan. Iyalah, antara tim pertama dan kedua di kelompok Liga Super. Dan kedua-dua pasukan mempunyai pemain-pemain yang hebat. Mempunyai dua coach yang terbaik. Jadi seharusnya kedua-dua pasukan mengambil kesempatan lah atas kesempatan atas perlawanan separuh akhir ni. Tapi apa yang kita nampak, Kelantan sekarang ni mengambil kesempatan sepenuhnya. Tak tahulah apa yang berlaku di Shah Alam tu, saya pun tak tahulah kan. Apa yang sebenarnya berlaku, mungkin ketika itu yalah, dengan jaringan awal yang dimiliki terus hilang semangat. Semangat yang jadi perkara utama kita pada malam ini. Baiklah, kita akan berehat seketika. Tapi sebelum itu, anda dapat lihat statistik perlawanan di separuh masa yang pertama, dengan Pahang menguasai perlawanan ketika ini dengan 55% berbanding dengan pasukan Terengganu. Cuma yang agak mengecewakan sedikit di sini, ada layangan dua kad kuning yang dihadiahkan kepada pasukan Pahang terlebih. Jadi bermakna Zahizah dan juga Azamuddin Akil akan perlu lebih berhati-hati. Okey, kita akan berehat seketika. Jumpa lagi sekali lagi dari Stadium Sultan Masaya, dari Stadium Darul Makmur Kuantan sebenarnya.